الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين ومن سار على دربه واختفى أثره واستنى بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم رب السماوات والأرض، رب جبريل وميكائيل وإسرافيل، أنت تقضي بين عبادك فيما كانوا فيه يختلفون. اهدنا لما اختلف فيه من الحق بإذنك إنك تهدي من تشاء إلى صراط مستقيم. اللهم أحينا بالقرآن وأمتنا على القرآن واجعله لنا شفاء وحجة لنا لا علينا يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا منا شقيا ولا محروما. اللهم آمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد تاج رؤوسنا وحبيب قلوبنا عليه أفضل الصلاة والسلام. اللهم صل وسلم. نبدأ بإذن الله عز وجل في سورة الفاتحة. يعني أخي أبو ذر، أخي محمد، يعني لا نريد ترجمة كثيرة لكل الدورة، فقط يعني المهم أقول لك لكي تترجم إن شاء الله. طيب يا شيخ، لكي نختصر الوقت بإذن الله عز وجل. طيب، سورة الفاتحة هي قولنا بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. تمام؟ الآن يا أحبة، يعني سورة الفاتحة يرددها المسلم في اليوم والليلة 17 مرة إذا صلى الفرائض فحسب، إذا صلى الفرائض فقط، وإذا صلى السنن فإنه يرددها أكثر من ذلك. Kata Syekh, Al-Fatihah kita baca dalam sehari itu pada sholat wajib, dan apabila kita baca dalam sholat sunnah maka kita baca dengan jumlah yang sangat banyak. طيب، فصل في معانيها. أولا لكي نتكلم عن المعاني نبدأ. الحمد أي الثناء على الله عز وجل. طيب، الحمد maknanya adalah pujian kepada Allah Azza wa Jalla. رب هو المالك المتصرف في الكون، يعني يمكننا أن نقول رب الأسرة وهو الأب، ورب المدرسة وهو المدير، ورب الفصل وهو المعلم، لكن رب العالمين هو الله عز وجل. طيب، dikatakan Rabb ini Al-Malik. Misalnya kita katakan Rabbul Bait, yakni ayahnya, ayah dari kepala rumah tangga rumah tersebut. Kemudian kita katakan Rabbul Madrasah, yakni mudir, kepala sekolah. Kemudian dikatakan Rabbul Alamin, yakni Allah Azza wa Jalla. نعم. العالمين هو جمع عالم وهو كل ما دون الله سبحانه وتعالى. طيب، Al-Alamin dia adalah jama' dari alam. Maknanya adalah segala sesuatu selain dari Allah Azza wa Jalla. طيب. الرحمن هو واسع الرحمة. الرحيم هو دائم الرحمة. يعني هناك فرق بين كلمة الرحمن والرحيم. الرحمن هو واسع الرحمة، تشمل رحمته جميع المخلوقين، لكن الرحيم هي دائم الرحمة. Baik, Ar-Rahman maknanya adalah yang rahmatnya itu luas. Kemudian Ar-Rahim yang rahmatnya itu senantiasa terus-menerus ada pada yang dia rahmati, yang senantiasa merahmati. يوم الدين هو يوم الجزاء والحساب، ويسمى بالصاخة الحاقة ولها أسماء كثيرة. Nah, Yaumiddin artinya adalah hari pembalasan dan hari perhitungan. Di sana ada banyak nama terhadap
yaumiddin. طيب إياك نعبد أي نخصك بالعبادة، نخص الله عز وجل بالعبادة، وإياك نستعين نخصك بالاستعانة. Baik. Iyyaka na'budu artinya adalah kami mengkhususkanmu dalam peribadatan. Yani kami mengkhususkan Allah dalam beribadah kepadanya. Wa iyyaka nasta'in, dan iyyaka nasta'in maknanya adalah kami mengkhususkan Allah pada meminta pertolongan. اهدنا الصراط المستقيم أي أرشدنا إلى الطريق المستقيم. الصراط المستقيم وهو الطريق الذي لا اعوجاج فيه، وهو طريق الإيمان والإسلام. Baik. Ihdinas siratal mustaqim maksudnya adalah arsyidna, yakni tunjukilah kami kepada jalan yang lurus, yang tidak ada kebengkokan di dalamnya. طيب الذين أنعمت عليهم أي النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا. طيب. Alladzina an'amta alaihim, yang engkau beri nikmat kepadanya, yakni mereka adalah para nabi, para siddiqin, para syuhada, orang-orang soleh, wa hasuna ulai rafiqa, dan telah baiklah rafiq mereka. Baik. غير المغضوب عليهم، المغضوب عليهم هم اليهود والضالين هم النصارى. Baik. Ghairil maghdubi alaihim, bukan orang-orang yang engkau murkai atas mereka, yakni yang dimurkai adalah orang-orang Yahudi, dan orang-orang yang sesat ad-dhalin, yakni orang-orang Nasrani. تمام. فصل في عدد آياتها. آيات سورة الفاتحة 7 آيات باتفاق جميع القراء والعلماء. تمام. Nah, pada pembahasan jumlah ayat pada Al-Fatihah, totalnya adalah 7 ayat berdasarkan kesepakatan para ulama. طيب أخي محمد، يعني يمكنك أن تقول لهم أن يدونوا هذه يعني الملاحظات، ما كما من سمع ملاحظة جديدة أن يدونها. يدون mana ya, Syekh? يعني يكتب على دفتر. طيب. Yang mendengar muhadarah sebaiknya menulis di bukunya. وأيضا سنرسل لكم المحاضرة مسجلة بإذن الله عز وجل. كتب يا شيخ. سأرسل لكم المحاضرة مسجلة بإذن الله عز وجل، رابط يوتيوب. نعم. تمام. Nanti rekamannya akan dikirim pada YouTube. تمام. طيب. الآن اللهم صل على سيدنا محمد. فصل في نزولها، يعني أين نزلت سورة الفاتحة؟ يعني نزلت في مكة أم في المدينة؟ نريد أن نعرف. تمام. الآن يعني لو سألت أي أحد فيكم مثلا، لو نختار مثلا محمد رزقي. السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام يا شيخنا. هل تتكلم اللغة العربية؟ نعم يا شيخ، فهمت قليلا يعني. نعم. طيب لو قلنا نزلت سورة الفاتحة في مكة أم في المدينة، أو باللغة الأندونيسية مثلا، di mana sempat diturunkan سورة الفاتحة، di مكة atau di Madinah؟ ماذا يا شيخ؟ لا أسمع كلامك. قل di mana sempat diturunkan سورة الفاتحة، di مكة atau di Madinah؟ Syekh bicara pakai bahasa Indonesia, akhi. Katanya di mana diturunkan surah Al-Fatihah, di Mekah atau di Madinah? هل تسمع صوتي يا شيخ؟ نعم أسمعك. putus ya. نزل الفتح. سورة الفاتحة هل نزلت في مكة أم في المدينة؟ Surah Al-Fatihah diturunkan di Mekah atau di Madinah? مكة يعني يا شيخ. مكة. جزاك الله كل خير. طيب. جزاكم الله كل خير. الآن سورة الفاتحة هي سورة مكية. تمام.
الذي عليه جمهور العلماء والمفسرين أنها من السورة نزلت في مكة، وهي ثالث سورة نزلت من القرآن. تمام؟ ثالث سورة نزلت من القرآن، هي أول سورة نزلت كاملة جملة واحدة. Baik, kata Syekh, surah Al-Fatihah ini diturunkan, dia adalah surah Makkiyah berdasarkan pendapat jumhur ulama dan para ahli tafsir, dan dia adalah surah pertama yang diturunkan dengan sempurna. Nah, طيب أيضا تسمى هي السبع المثاني من أسماء سورة الفاتحة، السبع المثاني. تمام؟ من أسمائها السبع المثاني. Baik. Di antara nama Al-Fatihah juga dia disebut As-Sab'u Al-Masani. طيب السبع المثاني ذكرت في سورة الحجر، قال الله عز وجل: ولقد آتيناك سبعا من المثاني والقرآن العظيم. وسورة الحجر مكية بلا خلاف، وهذا دليل على أن سورة الفاتحة نزلت في مكة. طيب. As-Sab'ul Masani disebutkan di dalam Al-Quran, firman Allah, yakni walaqad ataina sab'an minal masani wal Qur'an al-azim, dan kami telah memberikanmu sab'an minal masani dan Al-Qur'an al-azim. Dan surah Al-Hijr, ini di surah Al-Hijr adalah Makkiyah tanpa adanya perselisihan oleh para ulama. Dan ini dalil yang menunjukkan bahwasanya Al-Fatihah diturunkan di Mekkah dan bukan di Madinah. يعني ولا يسعنا القول، أي لا يعقل أن النبي صلى الله عليه وسلم كان يصلي في مكة 10 سنوات من غير فاتحة الكتاب، إذن نزلت في مكة. Baik. Dan kita tidak mungkin katakan bahwa Rasulullah SAW dahulu itu di Mekkah sholat selama 10 tahun tanpa membaca surah Al-Fatihah. Tidak mungkin kita katakan demikian. طيب. فصل في أسمائها. الآن أسماء سورة الفاتحة. تمام؟ يعني في اللغة العربية عندنا عندما تكثر أسماء الشيء فيدل ذلك على عظم هذا الشيء. يعني كالأسد مثلا له أكثر من 100 اسم، فهذا يدل على عظم الأسد. Nah, kata Syekh, kita sekarang masuk pada pembahasan nama-nama surah Al-Fatihah. Disebutkan bahwasanya apabila sesuatu itu memiliki banyak nama, itu menunjukkan keagungannya. Sebagaimana singa itu memiliki lebih dari 100 nama. Nah. طيب من أسماء سورة الفاتحة نبدأ أولا سميت بالفاتحة، وهذه التسمية لثلاثة أسباب. أولا لأنها فاتحة القرآن، وثانيا لأنها فاتحة كل سورة، وثالثا لأنها فاتحة الصلاة. Baik. Nama yang pertama adalah Al-Fatihah. Dinamakan demikian sebab ada 3 perkara yang menyebabkannya. Yang pertama adalah sebab dia adalah pembuka Al-Quran seluruhnya. Ini dia mengawali Al-Quran. Kemudian yang kedua, disebabkan karena Al-Fatihah dia adalah pembuka seluruh surah dari surah yang ada pada Al-Quran. Kemudian yang ketiga, dia adalah pembuka untuk sholat. Nah. طيب. ثانيا أو استكمالا لاسم الفاتحة قال النبي صلى الله عليه وسلم: لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. طيب. Rasulullah SAW bersabda, la salata liman la yaqra bi Fatihatil Kitab. Tidak ada salat bagi orang yang tidak membaca surah Al-Fatihah. تمام. من أسمائها أيضا الاسم الثاني الحمد لابتدائها بالحمد لله. طيب. Nama yang kedua adalah surah Al-Hamd. Dinamakan demikian karena dibuka dengan Al-Hamd. تمام. ثالثا الشكر لأنها ثناء على الله عز وجل. Nama yang ketiga adalah surah Asy-Syukr sebab dia mengandung pujian terhadap Allah Azza wa Jalla. طيب. أخي محمد قل للإخوة أني سأسأل بعد أن ننتهي، يعني احفظوا جيدا. Nah, ya ikhwan, tulis baik-baik materinya karena setelah materi akan ditanya oleh Syekh. Nah. طيب.
رابعا تسمى بأم الكتاب وأم القرآن، لأن الأم أصل الشيء، فقد جمعت مقاصده الأساسية، جمعت مقاصد القرآن، كما قال يعني كما جاء في الحديث أن أبا سعيد الخدري رضي الله عنه قد رقى ملدوغا، يعني رجل لدغته عقرب رقاه، قرأ عليه الرقية فجعل يقرأ عليه بأم الكتاب. Baik. Nama yang selanjutnya adalah Ummil Kitab atau Ummil Quran. Sebab dinamakan demikian karena adalah pokok segala sesuatu dan dia mengumpulkan maqasid asasiyah, yakni maqasid pokok. Kemudian disebutkan dalam hadis tentang hadis ruqyah, seorang sahabat menyebutkan bahwa dia meruqyah dengan Ummil Kitab, yakni surah Al-Fatihah. Naam. طيب. تسمى بالسبع المثاني، السبع لأنها 7 آيات، والمثاني لأن آياتها تثنى في كل ركعة، أي تكرر في كل ركعة. Baik. Disebut juga dengan as-sab'ul mathani. Disebut demikian sebab dia terdiri dari as-sab', yakni 7, disebut demikian karena dia terdiri dari 7 ayat. Kemudian sebab yang kedua disebut al-masani sebab ayat-ayatnya mengandung pujian, tusanna. Yani dibaca kemudian diulang-ulang pada setiap rakaat. تسمى بالقرآن العظيم لقول الله سبحانه وتعالى ولقد آتيناك 7 من المثاني والقرآن العظيم لأنها اشتملت على المعاني التي في القرآن. Baik. Nama yang selanjutnya adalah Al-Quran Al-Azim. Disebut demikian berdasarkan firman Allah, sesungguhnya kami telah memberikan kepadamu 7 minal mathani dan Al-Quran Al-Azim. Dan disebut demikian Al-Quran Al-Azim sebab dia mengandung seluruh makna yang terdapat dalam Al-Quran. Baik. تسمى أيضا بالكنز لاشتمالها على جواهر وكنوز المعاني. Disebutkan juga dengan Al-Kanz. Al-Kanz maknanya yakni perbendaharaan sebab dia mengandung banyak makna. طيب. تسمى أيضا بالرقية والشافية لقول أبي سعيد الخدري أو قال النبي صلى الله عليه وسلم لأبي سعيد الخدري وما يدريك بأنها رقية ولأنها إذا قرأت على مريض شفي من مرضه بإذن الله. يعني أبو سعيد الخدري عندما رقى الملدوغ قرأ عليه سورة الفاتحة، قال له النبي صلى الله عليه وسلم وما يدريك بأنها رقية، فسميت بالرقية. Baik. Disebut juga dengan surah Ruqyah atau Syafiyah, yakni penyembuh. Disebut demikian berdasarkan hadis Abu Sa'id Al-Khudri, tatkala beliau mendatangi seorang yang sakit, maka beliau membacakan kepadanya Al-Fatihah. Kemudian Nabi SAW bertanya, apa yang membuatmu mengetahui bahwa surah Al-Fatihah adalah Ruqyah? Kata Abu Sa'id Al-Khudri, sebab apabila dia dibacakan kepada orang yang sakit, maka dia akan disembuhkan dari penyakitnya dengan izin Allah Ta'ala. طيب. تسمى أيضا بالواقية لأنها تقي الإنسان من الشيطان. Disebut juga dengan al-waqiyah, pelindung, sebab dia melindungi manusia dari syaitan. تسمى أيضا بالوافية لأنها استوفت كل المعاني التي في القرآن. Disebut juga dengan al-wafiyah, yang melingkupi, sebab dia mengandung seluruh makna yang ada dalam Al-Quran. ولأنها تقرأ كاملة في كل ركعة دون تجزئة لها. Dan karena dia juga dibaca sempurna dalam setiap rakaat. تسمى أيضا بالكافية لأنها تكفي عن غيرها ولا يكفي غيرها عنها. يعني لو قرأنا مثلا في صلاة المغرب قلنا الله أكبر ولا الضالين آمين وقلنا الله أكبر ركعنا صلاتنا صحيحة. لكن لو قرأنا الله أكبر قل هو الله أحد وركعنا فصلاتنا باطلة لأنه لا صلاة لمن لم يقرأ بأم الكتاب. Baik, disebut juga dengan surah Al-Kafiyah yang mencukupi. Disebut demikian sebab dia mencukupi dari yang selainnya dalam salat dan yang selainnya itu tidak mencukupi dalam salat tanpa adanya dia. Maksudnya seandainya kita salat, misalnya kita salat,
kemudian kita membaca Al-Fatihah tanpa membaca surah yang lain, kemudian kita ruku, maka salat kita sah. Kemudian tapi kalau kita salat misalnya, kemudian kita membaca Qul huwallahu ahad, surah Al-Ikhlas tanpa membaca Al-Fatihah, kemudian kita ruku, maka salat kita batal. طيب Nah, تسمى أيضا بالصلاة من أسماء سورة الفاتحة الصلاة لأنها لا تصح الصلاة إلا بها أو لقول النبي صلى الله عليه وسلم في الحديث القدسي الذي رواه النبي صلى الله عليه وسلم عن الله سبحانه وتعالى قال الله سبحانه وتعالى قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله حمدني عبدي. disebut juga dengan as-salah, surah as-salah. Sebab salat itu tidak sah kecuali dengan membacanya. Kemudian berdasarkan hadis Nabi SAW yang beliau riwayatkan dari Allah Azza wa Jal, bahwasanya Allah Azza wa Jal berfirman, saya membagi salat antara saya dan antara hambaku menjadi dua bagian. Apabila dia membaca Alhamdulillahirabbil alamin dan seterusnya dari kesempurnaan hadis. Nah. طيب تسمى أيضا بالأساس لقول ابن عباس رضي الله عنهما أساس الكتب كل الكتب السماوية القرآن وأساس القرآن الفاتحة وأساس الفاتحة بسم الله الرحمن الرحيم. Baik, disebut juga Al-Fatihah juga disebut dengan surah Al-Asas. Berdasarkan ucapan Ibnu Abbas radhiyallahu an, kata beliau, pokok dari Al-Kutub, kitab-kitab, yakni kitab Zabur dan selainnya adalah Al-Quran. Dan pokok dari Al-Quran adalah surah Al-Fatihah. Dan pokok dari surah Al-Fatihah adalah Bismillahirrahmanirrahim. Baik. تسمى أيضا بالمسألة أو الدعاء لاشتمالها على ذلك فابتدأت بالثناء ثم تبعته بالسؤال والدعاء. Disebut juga dengan surah Al-Mas'alah dan Ad-Du'a. Disebut demikian karena dia mengandung hal tersebut. Jadi jika seseorang itu memulai, maka dia memulai dengan pujian kepada Allah. Kemudian dia memulai, selanjutnya dia menyambungnya dengan apa? Permintaan dan doa. Baik. أيضا تسمى بالمناجاة لأن العبد يناجي ربه فيها بقوله إياك نعبد وإياك نستعين. Disebut juga dengan surah Al-Munajah, yakni permunajatan. Disebut demikian sebab seorang hamba itu bermunajat kepada Rabb-nya di dalamnya pada firman Allah iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. طيب الآن يا أحبة يعني نريد أن نذكر بعض من أسماء سورة الفاتحة. تمام. اللهم صل على سيدنا محمد. لو قلنا يعني أخي أبو زين السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. هل تفهم اللغة العربية؟ لا شيخ. لا تفهم؟ لا أفهم. طيب لو قلنا أخي أبو زين سبتكان نمانا سورة الفاتحة من مال إنبات. سبتكان نمانا سورة الفاتحة من مال إنبات. ما يسمعك يا شيخ. طيب مرة أخرى نقول سبتكان نمانا سورة الفاتحة من مال إنبات. Kata Syekh, sebutkan surah Al-Fatihah minimal 4. Nama surah Al-Fatihah minimal 4. Al-Fatihah yang pertama Al-Fatihah, yang kedua Alhamd, yang ketiga Asyukur, dan yang keempat Ummil Kitab, Ummil Quran. تمام. جزاك الله كل خير أخي أبو زيد. بارك الله فيك. طيب اللهم صل على سيدنا محمد. لو قلنا ابن موسى السلام عليكم. أخي ابن موسى السلام عليكم.
أخي ابن موسى السلام عليكم. Ibnu Musa, buka mic-nya. طيب غيره محمد حصريل السلام عليكم. Husril ya Syekh. Muhammad نعم. Husril. محمد أخي محمد. Muhammad Husril. ما بسمع أحبك. نعم أخي محمد حصريل، كيف حالك؟ الحمد لله. تفهم اللغة العربية؟ لا. baru join tadi. تفهم اللغة العربية؟ لا يفهم يا شيخ. لا يفهم. طيب يعني نفس السؤال. sebutkan nama suratul Fatihah minimal 4. Sebutkan nama Al-Fatihah, akhi, minimal 4. As-salah, al-asas, ad-dua, al-mas'alah. نعم. المناجاة. جزاك الله كل خير أخي محمد، بارك الله فيك. أنت تمام يا أحبة. يعني نستذكر مرة أخرى، قلنا من أسماء سورة الفاتحة يعني الفاتحة، الحمد، الشكر، أم الكتاب، السبع المثاني، الكنز، الرقية، الواقية، الوافية، الكافية، الصلاة، الأساس، المسألة، والمناجاة. تمام. جزاكم الله كل خير. نكمل. فصل في فضلها. فضل سورة الفاتحة فضل عظيم. يعني ورد في الأحاديث قول النبي صلى الله عليه وسلم للصحابي سعيد بن المعلى قال: لأعلمنك أعظم سورة في القرآن الحمد لله رب العالمين هي السبع المثاني والقرآن العظيم الذي أوتيته. Baik, kata Syekh, selanjutnya pasal tentang keutamaan surah Al-Fatihah. Surah Al-Fatihah ini memiliki keutamaan yang sangat agung. Berdasarkan hadis sallallahu alaihi wasallam terhadap sahabat Sa'id ibn al-Mu'alla, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya saya akan mengajarkan kepadamu surah yang paling agung yang terdapat di dalam Al-Quran, yaitu Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Dan dia adalah surah As-Sab'ul Masani Al-Quranul Azim alladhi utitu, yang aku diberikan olehnya. وعن ابن عباس رضي الله عنهما قال اسمع هذا الحديث. قال: بينما جبريل عليه السلام قاعد عند النبي صلى الله عليه وسلم سمع نقيضا من فوقه، أي صوتا من فوقه، فرفع رأسه فقال: هذا ملك نزل إلى الأرض. ملك عند الله عز وجل نزل إلى الأرض، لم ينزل قط إلا اليوم، فسلم عليه وقال: أبشر بنورين أوتيتهما لم يؤتهما نبي قبلك، فاتحة الكتاب وخواتيم سورة البقرة، آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، لن تقرأ بحرف منهما إلا أعطيته. Baik, kata Syekh, hadis yang selanjutnya yang menunjukkan keutamaan surah Al-Fatihah adalah dari Ibnu Abbas radhiyallahu anhu. Beliau berkata, tatkala Jibril radhiyallahu anhu itu duduk di sisi Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian beliau mendengar suara dari atasnya, maka beliau pun mengangkat kepalanya. Kemudian beliau berkata, sesungguhnya ini adalah malaikat yang turun menuju bumi. Sebelumnya tidak pernah turun sedikit pun kecuali hari ini. Maka beliau pun memberi salam kepada malaikat tersebut. Kemudian malaikat tersebut berkata, Abshir, yakni berbahagialah dengan dua cahaya. Engkau diberikan yang diberikan kepadamu yang belum diberikan kepada nabi yang sebelummu. Yang pertama adalah cahaya yang pertama adalah Fatihatul Kitab, yakni surah Al-Fatihah, dan penutup surah Al-Baqarah, yakni amana rasulu bima unzilah. Taib. Lan taqra biharfin
kemudian engkau tidak membaca satu huruf pun dari dua cahaya tadi, kecuali engkau diberi pahala atasnya. طيب وما جاء في الحديث القدسي الذي ذكرناه يعني قبل قليل قسمت الصلاة بيني وبين عبدي نصفين ولعبدي ما سأل فإذا قال العبد الحمد لله رب العالمين قال الله حمدني عبدي وإذا قال الرحمن الرحيم قال الله أثنى علي عبدي أي زادني في المدح فإذا قال العبد مالك يوم الدين قال مجدني عبدي قال الله عز وجل مجدني عبدي أي عظمني عبدي وإذا قال إياك نعبد وإياك نستعين يقول الله عز وجل هذا بيني وبين عبدي ولعبدي ما سأل أي اسأل يا عبدي فإذا قال اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يقول الله سبحانه وتعالى هذا لعبدي ولعبدي ما سأل أي سأستجيب دعاءه وهذا الحديث من أحسن ما يفتح للإنسان باب فهم هذه السورة المباركة يعني يكون يصلي الإنسان في الصلاة يقول الحمد لله رب العالمين يستشعر أن الله عز وجل يخاطبه ويقول حمدني عبدي. Baik. Kata Syekh Hafizallahu Ta'ala, kata beliau, hadis yang datang pada hadis Qudsi, yang tatkala Nabi SAW meriwayatkan dari Allah Subhanahu Wa Ta'ala, kata Allah Subhanahu Wa Ta'ala, sungguh saya membagi salat itu antara saya dan antara hambaku dua bagian. Untuk hambaku adalah apa yang dia minta, yakni segala sesuatu yang dia minta. Maka tatkala hambaku berkata, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, maka Allah Ta'ala berfirman, sungguh hambaku telah memujiku. Kemudian apabila hambaku berkata Ar-Rahmanir Rahim, Allah Ta'ala menjawab, sungguh hambaku telah menambah pujian tersebut bagiku. Kemudian apabila seorang hamba itu membaca Maliki Yaumiddin, maka Allah Ta'ala berfirman, Majjadani abdi. Afanya Syekh, Majjadani gimana? Majjadani ay azzamani abdi. Baik. Majjadani abdi. Apabila seorang hamba membaca Maliki Yaumiddin, maka Allah menjawab, sungguh hambaku telah mengagungkanku. Dan apabila seorang hamba itu berkata iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, maka Allah menjawab, ini adalah antara saya dan antara hambaku. Dan untuk hambaku adalah seluruh sesuatu yang dia minta. Maksudnya mintalah segala sesuatu. Maka tatkala seseorang itu membaca ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin, maka Allah Ta'ala menjawab, ini adalah untuk hambaku, dan untuk hambaku adalah segala sesuatu yang dia minta. Maka ini adalah surah yang paling terbaik yang dibuka oleh seorang manusia, seorang hamba pada salatnya. طيب. ثانيا أنها يعني أو رابعا أنها ركن من أركان الصلاة لا تصح الصلاة إلا بها لقول النبي صلى الله عليه وسلم لا صلاة لمن لم يقرأ بفاتحة الكتاب. Baik. Yang keempat, bahwasanya surah Al-Fatihah adalah rukun dari rukun salat. Maksudnya apa? Rukun itu apabila tidak ada, maka salat itu tidak sah. Berdasarkan sabda Nabi SAW, tidak ada salat bagi yang tidak membaca surah Al-Fatihah. طيب. وقال النبي صلى الله عليه وسلم والذي نفسي بيده ما أنزلت في التوراة ولا في الإنجيل ولا في الزبور ولا في الفرقان مثلها أي مثل سورة الفاتحة. Kata Nabi SAW juga, sesungguhnya demi yang nyawaku itu berada di tangannya, yakni demi Allah, tidaklah diturunkan, yakni Al-Fatihah, tidaklah diturunkan di kitab Taurat, dan tidak pula di kitab Injil, tidak pula di kitab Zabur, dan tidak pula di Al-Furqan, sebagaimana Al-Fatihah itu. Al-Furqan yani huwa Al-Quran. Apanya Syekh? Al-Furqan huwa Al-Quran, aqsad. Al-Furqan yang dimaksud adalah Al-Quran. يعني ولا شك أن افتتاح الكتاب كتاب الله عز وجل افتتاح الله عز وجل بسورة الفاتحة لهو يعني برهان ودليل على فضلها ورفعة قدرها. برهان على ماذا يا شيخ؟ فضلها ورفعة قدرها. Dijadikan sebagai pembuka Al-Quran menunjukkan atas keutamaannya. طيب. نعم. فصل في حكم اللحن فيها. ما معنى اللحن؟ اللحن معناه الخطأ. طيب.
Selanjutnya pasal tentang hukum al-lahn pada Al-Fatihah. Apa makna al-lahn? Al-lahn maknanya adalah kesalahan, al-khata'. Ini kesalahan dalam membaca Al-Fatihah. Apa hukumnya? طيب اللحن نوعان لحن جلي أي واضح ولحن خفي أي يعني قليل ليس واضحا. طيب al-lahn kesalahan itu terbagi menjadi dua. Ada al-lahn wadih, lahn yang jelas, dan ada al-lahn khafi, lahn yang tidak jelas, yakni tidak berat. طيب إذا لحن القارئ في سورة الفاتحة إذا أخطأ القارئ في سورة الفاتحة لحنا جليا واضحا فأخل بالمعنى أي غير المعنى نحو ضم التاء في أنعمت، يعني لو قال صراط الذين أنعمت عليهم تمام أو كسرها أو قال صراط الذين أنعمت عليهم تبطل صلاته لأنه يتغير المعنى. عندما نقول أنعمت عليهم أصبح أنا المنعم. Nah, baik, kata Syekh, contoh lahn yang wadih, lahn yang jelas, kesalahan yang jelas apabila seorang itu membaca pada an'amta, dia membaca an'amtu alaihim, maka ini lahn wadih namanya, dan ini membuat makna itu dari an'amta itu berubah menjadi an'amtu, sehingga makna an'amta yang engkau beri nikmat kepadanya itu berubah apabila dia baca an'amtu, maka maknanya berubah menjadi yang aku beri nikmat kepadanya, sehingga ini membatalkan salatnya. تبطل الصلاة هذه مهمة. Nah, ini penting, membatalkan salat apabila dia membaca an'amtu atau an'amti, ini membatalkan salat. Sebab merubah makna. وإذا لم يخل بالمعنى أي إذا أخطأ خطأ يسيرا تمام لا يخل بالمعنى فالمختار أنه لا تبطل صلاته وفاعله آثم لتقصيره في التعلم. أما غير سورة الفاتحة فلا تبطل به الصلاة سواء أخل بالمعنى أم لم يخل بالمعنى إلا إذا تعمد ذلك وفاعله آثم. Baik. Kemudian yang selanjutnya, apabila dia melakukan kesalahan tapi tidak mengubah maknanya, maka yang dipilih, pendapat yang dipilih bahwasanya hal tersebut tidak membatalkan sholatnya. Tapi pelakunya adalah seorang yang berdosa. Sebab dia tidak mempelajari cara membaca surah Al-Fatihah. Dan adapun pada selain surah Al-Fatihah, apabila dia membaca kemudian tidak mengubah maknanya, maka tidak batal sholatnya. Entah dia itu mengubah maknanya ataupun tidak mengubah maknanya, maka tidak batal sholatnya. Kecuali jika seseorang itu melakukannya dengan sengaja. Dan pelakunya adalah orang yang berdosa. Baik. الآن فصل في حكم الجهر أو الإصرار بالبسملة والاستعاذة فيها. يعني هل نقول بسم الله الرحمن الرحيم بصوت عال بسم الله الرحمن الرحيم هكذا أم نقول بسم الله الرحمن الرحيم بصوت منخفض في سرنا بسم الله الرحمن الرحيم. تمام؟ Baik, selanjutnya pasal tentang hukum membaca basmalah. Apakah kita membaca dengan bacaan yang dijaharkan Bismillahirrahmanirrahim atau kita sirkan Bismillahirrahmanirrahim, tidak dibuat memperdengarkan kepada orang lain. طيب السنة عدم الجهر بالاستعاذة مطلقا، يعني الاستعاذة لا نجهر بها مطلقا. طيب. Berdasarkan sunnah membaca isti'adzah ما معنى itu عدم الجهر بالاستعاذة؟ يعني لا نقول أعوذ بالله من الشيطان الرجيم هكذا في الصلاة. Nah, isti'adzah dalam salat itu tidak dibaca dengan suara yang jahar. Misalnya a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ini mutlak, tidak dibaca dengan bacaan yang jahar. لكننا نقرأها نقول أعوذ بالله الرجيم لكن في سرنا. Nah, akan tetapi dibaca hal tersebut, isti'adzah itu dibaca tapi dengan cara sir. Jadi dia tetap dibaca tapi tidak dijaharkan. وأما البسملة فالسنة أيضا عدم الجهر بها في الصلاة السرية تبعا للقراءة. يعني مثلا صلاة الظهر السنة عدم الجهر بالبسملة لأنها صلاة سرية لا جهر فيها. Adapun membaca basmalah
maka sunnahnya juga adalah tidak membacanya dengan bacaan yang jahar pada sholat yang sirriyah seperti sholat zuhur, karena mengikuti bacaan yang selainnya. Jadi kalau kita baca dalam sholat yang sirriyah, kita tidak baca dengan bacaan yang jahar, kita baca dengan bacaan sir. طيب أما الجهر فيها في الصلاة الجهرية يعني كصلاة المغرب أول ركعتان وصلاة العشاء أول ركعتان وصلاة الفجر الصلاة الجهرية خلاف مشهور يعني الجهر هل نجهر بالبسملة أم نسر بالبسملة في الصلاة الجهرية الراجح أن الجهر والإسرار ورد عن النبي صلى الله عليه وسلم لكن الإسرار يكون في أكثر الأحوال وأغلبها والجهر بها أحيانا. طيب. Adapun membacanya dengan bacaan jahar, yakni membaca basmalah dengan bacaan jahar, itu dibaca pada sholat jahriyah. Di situ ada perselisihan di antara para ulama. Yang rajihnya adalah dia terkadang dibaca dengan bacaan yang jahar dan terkadang disirkan. تمام؟ تمام، نعم. طيب. فصل في حكم قراءتها للإمام والمأموم يعني هل يقرأ المأموم سورة الفاتحة هل يقرأ الإمام سورة الفاتحة سنعرف الآن. طيب. Selanjutnya, pasal yang selanjutnya adalah tentang hukum membaca surah Al-Fatihah bagi imam dan makmum. Apakah imam itu membaca surah Al-Fatihah dan apakah makmum juga membacanya? Nah. طيب. تجب قراءة الفاتحة على المأموم على الإمام في الصلاة على الإمام تجب قراءة الفاتحة على الإمام في الصلاة واختلف في وجوب قراءتها على المأموم. طيب. Hukumnya membaca surah Al-Fatihah itu wajib terhadap imam dalam salat. Adapun untuk makmum di dalamnya terdapat perselisihan akan wajibnya. طيب. الراجح هذا بالنسبة للمأموم الراجح وجوبها في الصلوات السرية يعني في صلاة الظهر في صلاة العصر تمام واجب أن يقرأها المأموم. Baik. Pendapat yang rajih, yakni pendapat yang lebih kuatnya adalah membaca surah Al-Fatihah bagi makmum. Perhatikan, bagi makmum itu wajib pada salat sirriyah, pada salat yang disirkan, misalnya salat zuhur dan salat asar. طيب. أما في الصلوات الجهرية إذا سكت الإمام أي إذا أعطانا فرصة لكي نقرأ إذا أعطانا وقتا لكي نقرأ بعد انتهائه من سورة الفاتحة يعني قرأ ولا الضالين آمين وترك لنا وقتا لكي نقرأ واجب علينا أن نقرأها. Baik, selanjutnya membaca surah Al-Fatihah dalam salat jahriyah, ini seperti salat maghrib, isya dan subuh, itu wajib kita baca apabila imam memberikan kita waktu untuk membacanya. Misalkan imam membaca waladhdallin amin, kemudian imam berhenti memberikan kita waktu agar kita membaca surah Al-Fatihah, maka itu hukumnya wajib bagi kita, yakni makmum, untuk membacanya, membaca surah Al-Fatihah. Naam. طيب فإذا قرأ الإمام وترك السكت أي لم يترك لنا وقتا وبدأ في السورة التي بعدها فإن المأموم ينصت لقراءة إمامه وتسقط عنه قراءتها لأن الإمام ضامن وتسقط عنه كذلك أيضا إذا جهل أو نسي قراءتها أو أدرك الإمام راكعا لأن القراءة محلها القيام وقد مضى وقته. طيب. Selanjutnya membaca Al-Fatihah itu gugur kewajibannya apabila imam setelah membaca waladhdallin itu tidak memberikan kita waktu untuk membaca surah Al-Fatihah. Maka pada saat itu kita harus mendengarkan imam membaca surah yang ia baca. Kemudian gugur juga kewajiban membaca surah Al-Fatihah apabila makmum itu mendapati imam sedang ruku. Jadi misalnya kita terlambat, kemudian imam sedang ruku, maka kita langsung ruku, tidak membaca surah Al-Fatihah. Sebab Al-Fatihah itu dibaca tatkala seseorang itu berdiri dan bukan pada ruku. Nah. تمام. طيب الآن عندنا نقطة مهمة. إذا أدركنا الإمام وهو راكع، يعني مثلا أنا أتيت عن إذنكم مثلا أنا أتيت الإمام راكع، تمام؟ الإمام راكع وأنا أتيت لكي أصلي مع الإمام
أكبر تكبيرة الإحرام أولا ثم أكبر تكبيرة الانتقال، يعني لا يصح أن أأتي الله أكبر مباشرة. هذه مهمة جدا، نكبر تكبيرة الإحرام ثم تكبيرة الانتقال. Baik. Selanjutnya pembahasan yang selanjutnya adalah apabila seseorang itu mendapati imam sedang ruku. Apakah seseorang itu takbiratul ihram kemudian dia takbir untuk ruku atau dia langsung takbir untuk ruku? Naam. طيب. الآن فصل في أحوال السلف مع سورة الفاتحة. يعني كيف كان السلف رضوان الله عليهم أحوالهم مع سورة الفاتحة. التابعي الجليل سفيان الثوري رضي الله عنه صلى صلاة المغرب فقرأ حتى بلغ إياك نعبد وإياك نستعين فبكى حتى انقطعت قراءته ثم عاد فقرأ الحمد لله رب العالمين. Selanjutnya adalah pasal tentang bagaimana keadaan para salaf bersama surah Al-Fatihah. Disebutkan bahwa seorang tabi'in itu sedang sholat, yakni Sufyan Ats-Tsauri, kemudian beliau membaca Al-Fatihah mencapai ayat Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kemudian beliau menangis sehingga bacaannya itu pun terputus. Kemudian beliau kembali mengulang Al-Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin. Nah. طيب شيخنا يعني دقيقة واحدة فقط. Nah, أعتذر دقيقة واحدة فقط. Nah. Tunggu sebentar katanya. طيب نعتذر أحبتنا على الانقطاع، جزاكم الله كل خير. اللهم صل على سيدنا محمد. قلنا عن الإمام سفيان الثوري أنه كان يقرأ إياك نعبد وإياك نستعين فبكى حتى انقطع صوته ثم عاد فقرأ الحمد لله رب العالمين. الآن التابعي الجليل أحمد بن أبي الحواري كان يصلي صلاة العشاء فاستفتح بالحمد لله رب العالمين حتى وصل لقوله إياك نعبد وإياك نستعين فلم يزل يرددها إلى الفجر. تخيلوا يا أحبة، من صلاة العشاء إلى الفجر وهو يردد إياك نعبد وإياك نستعين. Baik. Keadaan selanjutnya adalah keadaan tabi'in yang mulia Ahmad bin Abi Al-Hawari. Beliau sedang melakukan salat Isya, kemudian beliau membaca surah Al-Fatihah, membuka salatnya dengan surah Al-Fatihah, Alhamdulillahirabbil alamin, sampai kepada firman Allah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Kemudian beliau terus-menerus membaca surah Al-Fatihah tersebut, mengulanginya sampai timbul fajar. Baik. Perhatikan ini ikhwan, Isya sampai fajar. Nah. الآن فصل في تفسيرها وتدبرها وتجويدها. نبدأ يعني في التجويد. تمام؟ البسملة، نقول بسم الله الرحمن الرحيم. في البسملة يا أحبة يعني بدأ سورة الفاتحة بالبسملة ليعطي البركة في قراءتنا للقرآن. يعني لو نظرنا إلى الأحاديث عندما يأكل الإنسان يقول بسم الله، عندما يخرج من المنزل يقول بسم الله، عندما يدخل إلى المنزل يقول بسم الله، عندما يدخل المسجد يقول بسم الله، عندما يخرج من المسجد يقول بسم الله. أغلبية يعني الأعمال نبدأها بسم الله لكي يبارك الله عز وجل لنا في القراءة. Baik. Selanjutnya pasal tentang tafsir Al-Fatihah, mentadabburinya dan tajwidnya. Kita mulai dengan tajwidnya.
kita membaca pertama adalah Bismillahirrahmanirrahim agar Allah Ta'ala memberkahi bacaan kita. Sebagaimana apabila seseorang itu makan, maka dia membaca Bismillah. Kemudian sebagaimana juga apabila dia minum, dia membaca Bismillah. Maka demikian pula apabila dia membaca surah Al-Fatihah, dia membaca Bismillahirrahmanirrahim agar Allah memberikan keberkahan pada bacaannya. نعتذر يا شيخ أنا شوف جوالي هذا يعني سيغلق. نعم سيغلق. وعندي هذا صديقي هنا محمد الصالح، أنا معه وأنا سأترجم به طيب بزومه. ممتاز. الآن سأجعله يعني أيضا مديرا على الغرفة، جعلته مديرا على الغرفة محمد الصالح. طيب جزاكم الله خيرا. يعني محمد الصالح يعني جالس بجوارك؟ نعم عندي. تمام. يلا هاي كتمت الصوت عنك الآن. ابدأ. تسمعني الآن؟ نعم يا شيخ. طيب الآن نقول في البسملة لا خلاف بين القراء في صيغتها المذكورة بسم الله الرحمن الرحيم، وقد اتفق القراء على وجوب الاتيان بها عند الابتداء بأول سورة سوى سورة براءة، لأن سورة براءة يعني سورة نزلت بالسيف والأمر يعني بقتال المشركين، ويعني البسملة فيها سلام وفيها رحمة، ولا يأتي السيف مع السلام. Selanjutnya tentang membaca Bismillahirrahmanirrahim, ini dibaca pada setiap awal surah kecuali surah At-Taubah, yakni surah Al-Bara'ah, sebab dia diturunkan dengan pedang dan perintah untuk membunuh kaum musyrikin. Nah. طيب. والراجح من أقوال العلماء والمفسرين أنها آية من سورة الفاتحة وبها تحتسب آياتها 7. يعني قلنا أنها آية من سورة الفاتحة، هذا ذكرناه قبل ذلك. طيب الآن يا أحبة نأتي لتجويد البسملة. نأتي للتجويد. في البسملة يجب علينا أن نراعي بعض الأمور. يعني لليوم سنأخذ البسملة فقط وننتهي في المحاضرة القادمة إن شاء الله. في المحاضرة القادمة بإذن الله عز وجل يعني سنكمل بإذن الله سورة الفاتحة. في المحاضرة هذه سنأخذ البسملة فقط. طيب في البسملة يا أحبة نركز على الكسرة في حرف الباء بي تمام. طيب أيضا نركز على أواخر كل كلمة بسم الله الرحمن الرحيم كلها مكسورة. تمام. نعم. يجب علينا أن نحقق الكسر. أيضا يجب علينا يمكنك أن ترجم هذه يا أخي محمد. Selanjutnya kita akan membahas tentang masalah tajwid pada basmalah. Pada basmalah ba di situ di kasrah. Kemudian pada mim juga demikian, ar-rahmani juga demikian dan seterusnya. Ini kita akan membahas cara membacanya yang benar. Nah. طيب وكذلك المحافظة على الاتيان بصفتي الهمس والرخاء في حرف السين، يعني نقول باسمي وكذلك حرف الحاء في الرح وألا نخرجه هاء، يعني ألا نقول الرحمن هذا خطأ. يجب علينا أن نقول الرح وكذلك المحافظة على تفخيم الراء في كلمة الرحمن وكلمة الرحيم، نقول الرحمن الرحيم. طيب بالنسبة للبسملة نقرأه هكذا، نقول بسم الله الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم. تمام. يمكنك أن تترجم هذه أخي محمد. Pada selanjutnya pada bacaan sin
pada basmalah kita baca bis. Kemudian pada Ar-Rahman kita baca di situ dengan ha dan bukan ha. Jangan dibaca ha. Tapi Allah. Nah, jangan dibaca dengan ha Allah. Ini salah. Dibaca Allah. Kemudian selanjutnya ra pada Ar-Rahim dibaca Ar-Rahmanir Rahim. أقول يعني كما تقولون يعني اللهم صل على سيدنا محمد. نقول يعني إني راء تبل الرحمن. تمام؟ نعم. تمام. الرحمن. تمام. الآن يعني سيقرأ 5 أشخاص. من أراد أن يقرأ البسملة فليرفع يده. Yang mau membaca surah Al-Fatihah, angkat tangannya. Di situ ada fitur untuk angkat tangan. Lihat di sudut kanan. طيب واحد. Yang mau membaca surah Al-Fatihah, silakan angkat tangannya. طيب محمد رزقي السلام عليكم. وعليكم السلام يا شيخنا، أحسن الله إليك. جزاكم الله كل خير. اقرأ بتشا بسم الله الرحمن الرحيم. نعم يا شيخ. مباشرة يعني بسم الله فقط. بسم الله البسملة نعم. أيوة. بسم الله الرحمن الرحيم. مرة أخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. مرة أخرى، أريد أن أسمعها مرة أخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام، جزاك الله كل خير. بارك الله فيكم. أحسن الله إليك يا شيخ. طيب بارك الله فيكم. بارك الله. الآن أبو زين السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اقرأ بتشا بسم الله الرحمن الرحيم. أحسن الله إليكم يا شيخ. جزاكم الله كل خير. بسم الله الرحمن الرحيم. مرة أخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام، جزاك الله كل خير. بارك الله فيك. طيب محمد راشد السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته شيخ. بتشا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مرة أخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. تمام، جزاك الله كل خير. أخي عزيز. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. اسمك عزيز؟ عزيز سديتما. نعم. محمد سبتي عزيز. طيب أخي بتشا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ممتاز جدا، جزاك الله كل خير. بارك الله فيك. طيب اللهم صل محمد. أنجا السلام عليكم. السلام عليكم. وعليكم السلام. كيف حالك أخي؟ أخي سيابانا نمامو. أنجا يا شيخ. أنجا نعم. بتشا بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. مرة أخرى. بسم الله الرحمن الرحيم. طيب أخي أنجا يعني لا نريد أن نكرر حرف الراء، لا نريد أن نقول بسم الله مرة واحدة فقط. نقول بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. نعم تحتاج إلى تدرب عليها. جزاك الله كل خير أخي أنقى، بارك الله فيك. جزاك الله خير وفيك بارك الله. طيب أخي محمد نصر الله، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزاك الله كل خير أخي محمد نصر الله، بارك الله فيك. طيب أخي أبو نعيم، السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. اقرأ بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يجب علينا أن نحقق الكسرة في جميع الكلمات. نقول بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جزاك الله كل خير، بارك الله فيك. وإياكم جزاك الله. طيب يعني أخي محمد تسمعني؟ نعم. يعني نكتفي بهذا القدر إن شاء الله عز وجل، لأنه يعني بعد نصف ساعة عندي محاضرة أخرى. نعم يا شيخ. تمام؟ نعم. جزاكم الله كل خير، بارك الله فيكم. موعدنا يوم ماذا؟ الأحد أم السبت؟ الأحد يا شيخ. الأحد بإذن الله عز وجل في نفس هذا الوقت. جزاكم الله كل خير. ويعني سأرسل لكم رابط اليوتيوب تسجيل المحاضرة على المجموعة بإذن الله سبحانه وتعالى. جزاكم الله كل خير. طيب كما علمنا النبي صلى الله عليه وسلم، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.